So, sister boy here, welcome to their idiot montage. Uh-huh. Like, subscribe, yeah. Hell boy. Oh, look at that trash. Trash. Ah! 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 Oh my god, nice. You saw it. You trash! Oh, no. Dua orang kerja aku mati. Oh, ada bodoh. Ih, kat depan ada dua orang. Okay. Wow. Nice. Oh my god, that was so nice. Yang tu dah mati belum? Masuk, dia masuk. Atas tadi ke? Ya, aku healing. Healing dia, mana? Tak ada lah itu mana pool white.
Wah, fire, ni pun apa? Fire rate dia tinggi daripada SMG tu. Tahu tapi warna apa sikit? Mana? Purple ke? Sama ke? Cik ke tunjuk? Purple gila. Dah ke? Aku okay dulu. Hey buddy, why you teammate at? Call your teammate. Ini, teammate dekat aku. Uyo, pakai skin pro tapi tak pro. Allah kesian. Oh shit, kau ni. Watch out. Hope you enjoy the video, like and subscribe the comment buat cuci. IG as artistik sugoi, Twitter as artistik, TikTok as artistik sugoi.